Niat seorang lelaki untuk mencantikkan kenderaan bertukar menjadi mimpi ngeri apabila kereta miliknya mengalami kerosakan teruk selepas merempuh sebatang pokok. Pemilik kenderaan yang berasa aneh dengan kejadian tersebut telah membuat simakan dashcam dan akhirnya berjaya membongkar sikap biadab pekerja pusat detailing kenderaan yang dikatakan memandu kereta milik pelanggan tanpa kebenaran. Pekerja tersebut dikatakan memandu dalam keadaan laju, kononnya untuk test power, namun akhirnya hilang kawalan apabila cuba mengelak lori di sebuah kawasan persimpangan. Thank you.